Assalamualaikum, selamat sejahtera kembali lagi dalam channel Bedah Gusti. Jangan lupa like, subscribe dan share. Pada hari ini kita akan membedah pula cerita tentang beberapa bintang muda yang boleh dikatakan sebagai tidak berapa bertuah kerana pada usia yang sangat muda, di awal karier mereka terpaksa menggantung bot dan mengucapkan selamat tinggal kepada industri gusti profesional. Ianya berpunca daripada kecederaan yang menyebabkan mereka tidak lagi boleh bergusti. Kalau bergusti juga boleh mengancam kesihatan, keselamatan, even nyawa mereka. Jadi di atas nasihat pasukan perubatan, makanya mereka dengan berat hati terpaksa mengucapkan selamat tinggal pada usia yang sangat muda. Okey, bintang pertama yang nak kita ceritakan adalah Paige. Paige merupakan seorang gadis dari Norwich, England. Sangat comel, sangat putih melepak, saya suka. Pernah muncul sebagai juara di NXT ataupun debut di Florida Championship Wrestling, kemudian di NXT, jadi juara NXT. Kemudian pada tahun 2014, sehari selepas acara WrestleMania ke-30, Paige muncul di roster utama WWE, muncul di acara Raw dan mencabar juara Diva pada waktu itu, iaitu AJ Lee. Dan sangat tidak terduga berlaku apabila Paige berjaya menewaskan AJ Lee pada hari itu dan bergelar juara Diva baharu pada usia 21 tahun. Sangat muda. Sebelum tu kita duk fikirlah kenapa lah Paige ni tak masuk roster utama. Rupa-rupanya WWE ada satu peraturan, sebelum umur 21 tak boleh ikut sesi jelajah mereka. Yalah kan WWE ni duk berpindah dari satu tempat ke satu tempat kan, untuk sesi jelajah mereka. Maka boleh kira macam Paige ni masih underage lah. Jadi lepas 21 terus masuk roster utama dan menjadi juara Diva WWE. Dan pada tahun 2016 Paige telah menghadapi kecederaan leher yang menyebabkan beliau terpaksa berehat selama setahun untuk menjalani pembedahan dan proses pemulihan. Dan selang setahun selepas itu baru je muncul, entah macam mana terkena satu lagi tendangan kuat daripada Natalya pada waktu itu, menyebabkan Paige terus terhenti kariernya. Dan pada tahun 2018 Paige mengumumkan bahawa beliau tidak lagi mampu untuk bergusti dan terpaksa bersara pada usia 25 tahun. Sangat kesian kepada Paige. Selang beberapa lama selepas itu beliau dilantik sebagai pengurus besar di SmackDown, tapi itu pun tak kekal lama lah. Sekarang Paige lebih banyak terlibat dalam kerja-kerja belakang tabir. Dan pada usia yang muda, yang masih muda, saya kira Paige mungkin boleh menggalas peranan-peranan yang ada di WWE untuk melatih bakat-bakat baharu. Dan sayang sekali Paige pada usia yang sangat muda itu, di samping terpalit dengan beberapa kontroversi, namanya terpaksa mengucapkan selamat tinggal dalam tempoh yang terlalu awal. Sebelum aktif sebagai pengulas di WWE, Corey Graves merupakan seorang bintang muda yang sangat energetik dan mempunyai karisma tersendiri di NXT. Beliau mula bergusti pada tahun 2000 di beberapa promotion indie dan akhirnya pada tahun 2011 terpilih untuk menyertai Florida Championship Wrestling yang merupakan teritori ataupun merupakan promotion pembangunan bakat untuk WWE pada waktu itu, sebelum ke NXT tidak lama kemudian. Dalam usia yang masih muda, 34 tahun, Graves telah terlibat dalam 2 insiden major concussion menyebabkan beliau tidak mampu lagi untuk bergusti. Kalau bergusti juga memang terus bergegor lah kepala otak tu kan, terus tak ingat lah, sangat tak ingat, badan pun boleh paralyzed dan sebagainya. Nasib baik Corey Graves mempunyai bakat dalam pengacaraan, akhirnya beliau terpilih untuk menjadi pengulas tetap di NXT, di Raw dan pada hari ini di SmackDown, di samping mengacarakan beberapa rancangan di WWE Network dan juga beberapa podcast After the Bell seperti yang beliau kendalikan pada waktu ini. Pada usia 37 tahun, seorang alumni ataupun individu yang pernah ditrain di Hard Dungeon, iaitu Tyson Kidd, terpaksa mengucapkan selamat tinggal pada usia 37 tahun. Suami kepada Natalya ini pada waktu itu bergusti di sebuah dark match. Dark match ni adalah perlawanan yang tidak disiarkan di TV lah, dan beliau telah pun menentang Samoa Joe yang pada waktu itu melakukan debut ataupun penampilan sulung di WWE. Pada waktu berlakunya insiden tersebut, Tyson sedang berada di puncak kariernya dengan memenangi kejuaraan beregu bersama dengan Cesaro, tapi ianya terhenti akibat daripada insiden tersebut. Mungkin pada waktu itu Joe pun tidak berapa arif dengan environment dan corak bergusti selamat di WWE
WWE, menyebabkan muscle buster yang dilakukan kepada Tyson itu menyebabkan berlaku kecederaan kepada spine Tyson Kidd. Dan mengikut kata doktor, biasanya kalau kes-kes macam ni 5% dia yang survive, tapi nasib baik Tyson masih boleh mampu lagi untuk bertahan. Dan pada waktu ini Tyson Kidd menggalas tugas sebagai producer di belakang tabir di WWE. Kesian kan? Kalau tidak, legasi keluarga Hart itu mampu diteruskan oleh Tyson Kidd di WWE. Di samping kecederaan, terdapat juga beberapa bintang yang memilih untuk bersara awal, ya, antaranya seperti CM Punk, ya, pada usia 39 tahun, dan juga anak kepada legenda $1 Million Man Ted DiBiase Jr. pada usia 30 tahun merasakan tak ada apa dah nak kejar kan, ataupun tak ada hati dah nak bergusti. Even Ted DiBiase pun sekarang ada camp bina semangat di tempatnya, melatih anak-anak ini untuk menjadi seorang individu yang lebih baik. Dan juga antara lain seperti juga Eve Torres, ya, Eve Torres juga bersara awal daripada gusti ketika namanya sedang naik selepas memenangi kejuaraan Diva pada waktu itu. Eve Torres ni adalah antara diva favourite saya, bini saya tak dengar. Memilih untuk bersara kerana ingin menumpukan kepada akademi latihan Jiu-Jitsu, menumpukan kepada kelas akademi mempertahankan diri khusus untuk wanita, ya. Ada juga macam AJ Lee, isteri kepada CM Punk, oleh kerana suaminya ada masalah dengan WWE, menyebabkan beliau juga mengambil keputusan untuk mengikut jejak langkah suaminya dan kini lebih terarah melakukan kerja-kerja penulisan dan motivasi untuk membantu golongan-golongan yang mempunyai masalah depression, anxiety dan sebagainya. Dan tidak terkecuali ada juga beberapa bintang yang seperti mana Paige yang kita cerita tadi, antaranya seperti Daniel Bryan, yes, dan Edge. Mereka antara yang juga menghadapi simptom dan sindrom sama seperti Paige, kecederaan di leher. Macam Edge sampai satu ketika dah tak boleh nak rasa tangannya, tapi oleh kerana semangat yang tinggi dan juga keazaman, kerana passion, kegairahan untuk terus beraksi dalam gelanggang gusti, menyebabkan mereka berlatih dan sampai satu tahap mereka mampu untuk menjadi sihat semula. Akhirnya kalau kita tengok, Daniel Bryan berjaya aktif semula pada tahun 2018, dan juga even Edge juga pada awal tahun ini di acara Royal Rumble buat kemunculan semula selepas beberapa tahun mengesampingkan diri daripada arena. Mereka ini walaupun dibenarkan bergusti semula, tetapi perlu mengambil langkah kesiapsiagaan yang sangat tinggi lah, kerana jika berlaku walaupun sedikit saja kecuaian dan kesilapan daripada dirinya dan juga lawannya di gelanggang, akan menyebabkan sesuatu yang boleh membuatkan mereka menyesal sepanjang hayat. Macam juga Stone Cold Steve Austin, ya, kecederaan leher menyebabkan beliau tidak lagi bergusti selepas tahun 2003, walaupun kalau nak dikatakan masih panjang lagi perjalanan kariernya, tapi itulah, mungkin dah sampai tahap itu je, sampai situ je lah peminat dapat menyaksikan mereka. Itulah nak kata bahawa wrestling ini walaupun ia adalah sukan hiburan, akan tetapi seperti mana slogan yang sering diungkapkan di WWE, yes, this is entertainment, ini adalah hiburan, but the hazards are real. Kecederaan itu ataupun ketidakselamatannya itu adalah real, ya. Penggusti itu beraksi tanpa stuntman dan sebagainya. Risiko kecederaan itu sentiasa ada. Jika salah seorang saja melakukan kesilapan, contohnya seperti Goldberg yang menendang kepala Bret Hart di acara Starrcade 1999. Kita tengok tendangan tu macam biasa je kan, tapi kerana silap landing kan, menyebabkan Bret Hart sendiri mengalami concussion dan terus tidak mampu lagi bergusti selepas itu. Jadi janganlah kita memperlekehkan ahli gusti ini, kata gusti ni tipu dan sebagainya. Cubalah anda masuk dalam gusti dan tengok boleh cedera ataupun tidak. Kasih jaguh tempatan kita syaukat je lah, hempas anda sekali di tengah gelanggang. Sakit ke sedap? Jadi anda fikirlah sendiri. Jadi itu saja cerita tentang penggusti-penggusti muda yang terpaksa mengucapkan selamat tinggal pada usia yang masih muda. Dan insyaAllah pada edisi akan lain kita akan bedah lagi isu-isu yang kontroversi seperti ini supaya dapat menjadi tauladan dan pengajaran untuk kita semua mendepani hari-hari mendatang. Terima kasih. Jumpa lagi. Jangan lupa like, subscribe dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.